السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mansar ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa istanna bi sunnati la yawmi d-din amma ba'd Faya ibadallah Ittaqullah Usikum ma nafsi bi taqwa azza wa jal Faqad faza man Ya ayyuhal ladhina amanu Attaqu tuqatih Wa la tamutunna wa antum muslimun Wa'atasimu bihablillahi jami'a Wa la Wahai hamba, -hamba Allah kepada Allah azza wa Berbekalah kita kerana sebaik-baik bekalan ke akhirat Iaitulah takwa kepada Allah Azza wa Jalla Para jemaah Sidang Jumaat yang dihormati dan dikasih sekalian Alhamdulillah hari ini 19 Januari 24 7 hari bulan Rajab 45 Kita sambung perbincangan kita dalam sidang yang lepas Tajuk kita Hak anak-anak setelah dilahirkan oleh ibunya Siri yang lepas ada lapan hak janin ataupun anak semasa dikandung oleh ibu Di antara yang disebut yang pertama memilih ibu pasangan yang baik Yang kedua ialah kita istibsyar kena rasa gembira apabila anak itu mula di, dikandung Positif ya kena gembira lapan perkara yang telah kita sebut dalam siri yang lepas saya sambung dalam siri ini hak anak-anak selepas dilahirkan jadi jangan pandai buat anak ya kita kena ada hak dia yang mesti kita jaga kita patuhi dan kita utamakan yang pertama apabila keluar anak daripada perut ibu dia termasuk juga anak yang keluar dari tingkap setengah orang dia kata anak dia tak tak saleh ni dia keluar dari belah contohnya samalah bila anak tu keluar daripada uh, tempat kandungan dia tu maka yang pertama sekali elok sunat kita azan di telinga anak sejurus selepas kelahirnya termasuk laki-laki dan perempuan sama ni ada setengah orang dia kata laki-laki azan perempuan qomat Dua tu Kita kata yang adanya azan Dalam hadis Abu Rafiq Bahawa meriwayatkan bahawa Nabi SAW Ra'aitu Rasulullah SAW fi uzunil Hasan ibn Ali Hina waladatuh Fatimah Bissalah Dia kata aku tengok Nabi kita azankan Di telinga al Hasan bin Ali cucu dia Ketika dilahirkan oleh maknya Fatimah Maknanya lepas lahir orang bawa ke Nabi Nabi azan itu yang disebut. Hadis ini rawahu Abu Dawud Tirmizi panjang pula perbincangan ulama hadis tentang kedudukannya. Tapi Tirmizi kata wal amalu alaih. Amalan para ulama berdasarkan pada hadis ini kepada anak-anak yang dilahirkan kita kata alhamdulillah. Apa sebab ini adalah untuk memastikan kalimah pertama yang didengarinya ialah lau perkataan azan ia mengandungi kebenaran dan keagungan Allah Azza wa Jalla serta memperdengar kalimah syahadah iaitulah ucapan pertama yang bawa masuk ke dalam Islam juga untuk menghalau syaitan daripada mendengar kalimah azan. Jadi bertembung di antara dua penyambut. Kita sambut dengan azan, syaitan sambut dengan cocok budak tu sambil sehingga dia menangis. Kita mengatakan biar bertembung di situ, insya-Allah kita menang dengan keagungan nama Allah anzawajalal antara tujuannya juga ialah sebagai seruan kepada Allah dan penyembahannya mendahului seruan syaitan ia juga mempunyai beberapa hikmah yang lain lagi tuan-tuan kalau nak tengok hikmah ini kita boleh tengok dalam sebuah kitab namanya tuhfatul maudud fi biahkamil maulud cantik dalam buku ni satu buku dia tulis tentang hukum yang berkait dengan anak-anak yang dilahirkan yang kedua Setelah berlalunya tujuh hari Dua perkara lagi perlu kita buat Iaitulah Istiharkan nama Dan sembelih akikah Menyembelih hayawan untuk anak yang baru lahir Laki-laki atau perempuan Mencukur kepala dan memberi nama nah, Jadi dia naknya Dalam hadis Ma'al gulami aqiqatun setiap anak dilahirkan itu kita kena akikah fa ahriqu anhu dama wa amitu maka adalah kamu sembelihkan hayawan nama dia akikah seekor kambing ataupun kalau tak ada kita share satu pertujuh daripada lembu tapi afdalnya seekor kambing dan hilangkan daripadanya penyakit yakni cukur rambutnya keseluruhan mana kalau anak ni perempuan Itulah kali awal dan kali terakhir dia cukur kepala Sebab orang perempuan lepas pada tu Naik rambut tak boleh cukur lagi Tak ada lagi cukur Kalau dia pergi haji pun boleh gunting Tak boleh cukur Hazal hadis rawahu al-Bukhari Dalam riwayat Samura Tuzbahu anhu yawma sabi'ihi Dengar Disembelih Akikah ini pada hari yang ketujuh kelahiran anak bukan tunggu hari raya Cina bukan tunggu hari cuti yauma sabihi pada hari yang ketujuh hari ini kita langgar SOP dia tak semelih hari tujuh dia pergi semelih hari raya Cina apa kena mengena awak anak awak dengan apek tu tak ada kena mengena kenapa kita pergi tunggu oh sebab nak tunggu mak saudara balik ini hak anak bukan hak mak saudara awak nak buat jamuan nak kenduri tunggu keluar dia balik itu cerita lain tapi untuk anak hari yang ketujuh kita sembelih wa ra'suhu dan dicukur uh, kepalanya bukan digunting tiga orang rambut cukur jambu kata orang sekarang lah, kita cukur semua kepala ha acara ustaz Tani cukur tu itu dia panggil acara nak ambil gambar ya tapi hak sebenarnya cukur semua wa yusamma dan diisytiharkan nama diberi nama hadzal hadis rawahu abu daud wa tirmizi dengan uh, sanad yang baik ke sayyidah aisyah radhiyallahu anha menyatakan bahawa berapakah berapa ekor kah anak sembelih anil ghulami syatani wa anil jariyati syatun Anak laki-laki dua ekor kambing, anak perempuan seekor. Nah, kalau kita ada duit, dipersilahkanlah. Apakah hikmah akikah? Akikah inilah sebagai tanda kesyukuran kepada Allah oleh pasangan suami isteri yang dikurniakan anak itu. Sebagaimana kebiasaan anak laki-laki lebih dinantikan oleh para ibu bapa daripada anak perempuan, maka nikmatnya lebih besar. Lalu dua ekor kambing disembelih dan anak perempuan seekor. Walau bagaimanapun kedua-duanya adalah nikmat dan anugerah dari Allah, jangan kita perkecilkan. Mmm, boleh anak tina, la. Laki-laki ke -laki perempuan kita tak tahu mana yang lebih manfaat kepada kita di dunia dan di akhirat. Boleh jadi anak perempuan lebih berabar, lebih berkhidmat kepada bapa daripada anak laki-laki yang duduk yoya ya, sana yoya ya, sini. Yang penting menyayangi dua-dua anak. Yang ketiga menamakannya dengan nama yang baik kita nak pilih nama anak, pilih nama yang baik kadang-kadang nama comel tapi dia ditulis ke orang putih jadi pelik pula dah, macam-macam perangai manusia ni, asal ke orang putih semua jadi hak mari, hak Islam kurang, ni berapa orang mah orang, bila dapat anak dia bosak, ustaz saya dapat anak laki perempuan, perempuan kita bagi nama isteri-isteri nabi, tak mahu kecuali Khadijah Oh kata Khadijah boleh terima sebab apa? Kita panggil Kati. Kata bahasa dia ni. Orang aja ajar nama mesti Nabi molek-molek dia nak panggil nama orang putih. Ha, punya masa. Ibnu Umar radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi SAW bersabda inna habba habba asma'ikum ila Allahi Abdullah wa Abdul Rahman. Mandi antara nama-nama yang disukai oleh Allah, nama Abdullah, nama Abdul Rahman dan nama-nama yang ad, yang ada nama Asmaul Husna yang mesti letak Abdul di depan elok nama itu. Ada Hazrat Wah Muslim. Adalah termasuk dalam hak anak untuk diberi nama yang baik oleh ibu bapa kerana dengan namalah seorang manusia itu dipanggil dan dikenali. Kalau kita tak nama, tak boleh orang panggil nama tak elok. Ia adalah sebagai tanda Sekiranya ia tidak dipanggil dengan nama dan panggilan yang baik, dia akan berpuas hati. Manakala kita panggil nama molek, kita panggil orang itu suka, kan? Dan tenang fikirannya. Namun jika yang baik juga sebagai mengambil nama yang baik juga sebagai mengambil tafaul, mengambil tanda baik, kerana Rasulullah suka kepada al-fa'l. Jadi bila kita panggil nama kita anak yang baik, jadi insya-Allah budak ni diharapkan menjadi baik tapi ada nama-nama yang kurang elok kurang elok sebab saya buat contoh ni kalau ni ada nama sini jangan marah contohnya orang letak nama dia Islam anak dia kita pergi ada Islam ada Islam tak ada di rumah ini habis apa yang ada di rumah awak itu itu contoh ada setengah orang letak nama anak dia khairun nisa sebaik-baik wanita mana kau tahu anak kau sebaik wanita nah Tengok budak ni tutup aurat pun tidak. Jadi kita kata nama biar sempena dengan nama, jangan letak sifat menjadi nama. Jangan jadi sifat jadi nama. Ya sukar. Baiklah. Eh uh, manakala nama yang buruk dia tidak akan mendengar kecuali yang buruk. orang dia panggil nama dia tak molek ya, dia dengar benda buruk ya nama dia dia panggil orang. Dia pun jawab. Dan dia akan dipanggil dengan nama yang buruk. Ini boleh merusakkan tabiatnya dan menyedihkan jiwanya dia mungkin dipengaruhi oleh nama yang buruk itu lalu menyempitkan fikiran dan rasa tertekan lebih-lebih lagi kalau dia nama dia pergi pergi negeri Arab Arab terkejut tengok nama apa nama awak buruk ni jadi tak molek karena itulah nabi sebut fa innallaha la yuhibbul fusha wat tafahush Allah SWT tidak suka suatu amalan yang buruk dan juga berlebih-lebihan dalam amalan yang buruk jadi kita jangan letak benda-benda gelaran yang tak baik kepada orang pun tak boleh. Letak nama anak kita yang tak baik tak boleh. Jadi kita letak nama Hok comel-comel. Setengah tu nama Arab. Tapi dia pergi tulis ikut orang putih. Dia tanya kita, kita apa pening? Eh nama berapa ni? Takkan aku ngaji bahasa Arab ni tak jumpa lagu ni? Oh ya, ada dalam buku. Mana ustaz diperkecilkan buku Hok dia jumpa terbesar. Ini masalah kita hari ni. Kalau dah pandai sedikit, kita suruh tanya lah. Tanya seorang yang keempat, hak anak berkhitan ataupun berkhatan. Amalan khatan adalah fitrah manusia dan mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah meriwayatkan bahawa Nabi kita bersabda al fitratu khamsun. Fitrah semula jadi manusia itu lima perkara al khitan, berkhitan, wal istihdad, cukur bulu hari-hari, waqas syarik, potong misai, wa taqlimul azafir potong kuku wa ibit apa ni cabut bulu ketiak ini dipanggil hadis dalam Bukhari Muslim jadi berkhitan adalah pembersihan penyucian dan perhiasan bagi kejadian manusia mereka yang tidak berkhitan akan mengalami kekotoran dan lain-lain masalah kesihatan ini adalah dalil besar yang menunjukkan bahawa berkhitanlah sebahagian daripada fitrah semula jadi manusia dan kerana ilah Islam menyukainya yang kelima Mencurahkan kasih sayang Dan belah kasihan kepada mereka Bila anak dilahirkan dalam jiwa kita ni Kena ada rasa kasih sayang Jangan duduk marah Isteri pesan abang Beli pempoh ke anak tu Ngamuk dia Basar budak ni Berok semacam ni Budak gitulah keadaan dia Kalau awak tak mau beli boleh ya Basuh kain lampin Apa susah Jadi zaman kita ni kain lampin kita ni pakai buang Zaman semakin senang orang apa semakin rajin maka itulah alternatif yang ada sabar yang pentingnya ibu bapa daripada isteri mula mengandung kita kena istibsyar khabar gembira bergembira dengan kedatangan anak dan apabila ia dilahirkan ada pula sifat kasih sayang sifat belah kasihan kepada mereka kerana itulah Nabi kita puji khairun nisai rakibnal ibil salihu nisai Quraish Uh, dia kata sebaik-baik apa ni wanita yang menaik menunggang unta ialah wanita dalam kalangan kaum Quraisy nabi kita puji ahnahu ala waladin fisghrihi mereka sangat menyayangi menjaga anak-anak waktu kecil wa arahu ala zaujin fi zati dan uh, dan sangat berhati-hati menjaga harta kepunyaan suaminya itu dia panggil sifat wanita yang baik tak kira lah dia Arab ke dia Melayu macam kita pun yang pentingnya sifat nak jaga anak tu cantik maka kita mengatakan itu di antara sifat yang dipuji oleh baginda Nabi SAW hazal hadis rawahu al-bukhari wa muslim menunjukkan bahawa kasih sayang dan rahmat terhadap anak-anak sangat dituntut bahkan hidup ini dapat tidak dapat dibayangkan tanpa kasih sayang dan rahmat merahmati macam mana kita nak hidup tanpa kasih sayang yang keenam Menanggung nafkah mereka Ini adalah tanggungjawab ibu bapa Ke atas anak-anak Khususnya bapa dalam bak nafkah Sehinggalah mereka mampu menanggung diri sendiri Ia merangkumi semua keperluan anak itu Dari segi makanan, minuman, pakaian, tempat tinggal dan perubatan Zaman kita ini termasuklah pendidikan Dan pelajaran mereka Tidak kira anak laki-laki atau perempuan Hadis ini riwayat oleh Sauban radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam afdalu dinarin yunfiqu ar-rajulu dinarun yunfiqu ala iyali. Sebaik-baik wang yang dibelanjakan oleh seorang laki-laki adalah yang dibelanjakan kepada keluarganya. Jadi kita habiskan duit kepada keluarga dipuji oleh Allah anzawajalla. Kenapa? Sebab itu tanggungjawab kita. Dan juga keuangan yang kita habis kerana menyiapkan kenderaan untuk berperang dan juga ia menyiapkan persiapan untuk tentera-tentera berperang maka itu di antara duit yang baik mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan dapat kesedaran bahawa membeli keperluan pendidikan anak-anak tak lama lagi kita akan buka sesi pengajian baru ibu bapa bergembiralah anak kita nak belajar walaupun taklah tinggi sangat dia punya darjat dia punya keputusan peperiksaan tetapi kita rasa suatu tanggungjawab memberi pendidikan kepada anak-anak sedangkan kita sendiri pun tak boleh nak beri pendidikan kita mengatakan itu di antara perkara yang penting daripada ibu bapa. Yang ketujuh, semua anak-anak wajib dilayan dengan adil dan sama rata. Tidak harus seorang pun dilebihkan daripada yang lain, tidak kira laki-laki atau perempuan. Ni anak, anak kita sayang, kita mula tukar nama senyak-senyak, bagi duit dia kau-kau, adik-adik lain tak tahu ini perbuatan yang tidak baik. Nak bagi ke anak? Bagi. Nak bagi harta masa hidup? Bagi biar sama. Jangan duduk main senyap-senyap tukar nama. Eh dia kata kau duduk jauh. Kau ni duduk memecik aku hari-hari. Kita tak boleh nak buat-buat lagu tu. Sebab kita tidak tahu lepas kita mati manakah anak yang bermanfaat untuk meneruskan doa kepada kita berbakti kepada kita Allah Ta'ala yang maha mengetahui seorang Bashir seorang sahabat ni dia nak beri nak beri apa ni harta kepada anak dia An-Nu'man sebab dia sayang kepada budak ni mak dia kata tak boleh kita kena tanya Nabi SAW dulu kalau Nabi benar baru boleh bila pergi tanya Nabi tanya af'al tahzabi walidika kullihim semua anak memberi benda ni Dia kata lah tidak Qala ittaqullah Nabi kata takutlah kamu kepada Allah Wa'dilu Wa fi awladikum Naklah kamu berlaku adil kepada anak-anak kamu ha, Jangan duduk main hak ni Senyap-senyap bagi tukar nama Jangan Hadal hadis Rawahul Bukhari Muslim Kata Nu'man Ayah aku Lepas pada itu Terus memberi Keadilan kepada anak-anak Beri sama rata Beri kebaikan Kerana itulah yang sepatutnya Para jemaah sekalian yang ke-8 Mendidik mereka dengan didikan yang soleh Dengan yang baik Daripada anak kita mula belajar Dia tahu cakap Ajar dia percakapan yang baik Ajar akhlak yang mulia Jangan duk ajar anak menipu Ni setengah ayah ni tak apa cerdik mana Bila orang mari rumah dia Nak minta hutang ke Dia bagi tahu pada anak Merayak ke orang tu ayah tak ada rumah anak dia pun betul dia kata abah kata dia tak ada ha kadang-kadang dia suruh, suruh anak jawab telefon telefon dia ni jangan main ada nombor orang tahu siapa dia nombor siapa ha, kita kata itu dia panggil didikan yang buruk nak didik anak suruh anak menipu lah nak didik anak suruh anak tu ambil tu ambil rokok hmm hok ni punah juga kita jangan tunjuk benda-benda yang buruk depan anak-anak. Tunjuk yang benda yang baik. Kemudian bila anak dah sedikit, sikit, 5 tahun, 6 tahun, mulalah kita hantar ke pusat pendidikan awal kanak-kanak. Yang kampung kita ni pasti ataupun pusat didikan awal kanak-kanak suruh dia belajar. Belajar fardu ain, belajar Quran, belajar solat, belajar tutup aurat daripada kecil. Kadang-kadang anak duk tengok. Bila kita hantar anak pergi ke pasti, anak duduk atas motor pakai baju hijau comel tutup molek budak tino ni. Mak dia yang mari atas tu pula kembali kata. Kita kata, Raya kau pasti, panggil makcik ni masuk ngaji pasti. Tak kena tutup aurat dia ni. Anak dia macam dah. Jadi kita kadang-kadang para jemaah sekalian, itu yang jadi pincang masalah hari ini. Pendidikan di madrasah lain, bila balik rumah, keluarga pula mendidik untuk merusakkan akhlak anak-anak dengan pakaian kita, dengan perbuatan kita, dengan cara kita berinteraksi dengan anak-anak, semua ini kerusakan-kerusakan yang berat. Yang terakhir saya ringkaskan ini mendoakan kebaikan dan kesolehan untuk mereka. Ibu bapa jangan sekali-kali doa tak baik, doa buruk pada anak-anak. Sebab apa? Bila kita doa buruk, maka anak akan binasa dengan sebab doa ibu bapa. Sebab itulah doa yang dikatakan doa mustajab dalam hadis Nabi sebut dalam hadis salasu da'awatin mustajabatun la syakka tiga jenis doa yang mustajab yang tidak ada syak lagi da'watul walid doa ibu bapa kepada anak-anak wa da'watul musafir doa orang musafir sehingga dia balik wa da'watul mazlum doa orang yang dizalimi akan dibantu ditolong oleh Allah azza wajalla walaupun orang ini orang yang bukan Islam tapi kalau dia zalim dizalimi Allah taala akan tolong Maka berhati-hati kita Jangan celupa mulut Jangan salah cakap Kerana itulah kata orang Al-innal bala'a muwakkalun bil mantiqi Ingat kata-kata Syekh Mak ini Innal bala'a muwakkalun bil mantiqi Bala itu datang Melalui percakapan kita Kita kata apa kepada anak? Maka mungkin dengan sebab kita kata Allah Ta'ala mustajabkan doa jadi sungguh Nabi Yaakob terlalu bimbang kepada anak dia bila adik-adik Yusuf minta nak bawa Yusuf pergi ke uh, piknik, pergi ke padang pasir dikatakan aku bimbang dia dimakan oleh serigala maka Yusuf akhirnya baju sampai, tuan tak ada konon-kononya dia dimakan oleh serigala itu contoh yang disebut oleh para ulama kerana itulah kita ibu bapa nak panggil anak panggil dengan baik kalau anak tak, orang panggil tak cerdik setara mana pun kita panggil lah anak yang cerdik Mudah-mudahan dengan doa kita tadi bertukar jadi baik. Biiznillahi azza wa jala. Maka kerana itulah para jemaah sekalian. Allah Ta'ala ajar kepada Nabi supaya berdoa. Nabi Ibrahim AS berdoa. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub'alaina innaka antat tawwabur rahim surah al-baqarah ayat 128. Wahai Tuhan kami jadikanlah kami berdua orang yang tunduk patuh kepada-Mu dan jadikanlah di antara anak cucu kami umat yang tunduk patuh. Inilah doa Ayyabu apa doa untuk nenek kepada anak cucu. Moga kita selamat insya-Allah. Di antara perkara yang dibincangkan dalam bulan Rajab ini Iaitulah tentang solat. Kewajipan kita menjaga solat, mendidik anak-anak supaya solat. Dan hari ini ada kempen solat Jumaat ah. seperti solat Jumaat saya menyokong kempen ini supaya kita makmurkan, kita imarahkan rumah-rumah Allah biar nampak meriah kita. Bukanlah mana pun. Orang azan, tuan-tuan mari solat, lima minit lagi habis balik. Tapi kenapa yang payah basah sangat? Payah basah, buat telinga tuli, orang azan buat tak dengar, kenapa? Apa hujah kita? Apa jawapan kita di hadapan Allah Azza wa Jalla bila Tuhan tanya, kenapa bila panggilmu dengan nama ku, dengan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, kamu buat tak kenya, buat lembu kenyang tak mari masjid, apa nak jawab? Tuan-tuan fikir, adakah jawapan yang mantap? Jawapan yang lengkap bila ditanya oleh malaikat, kenapa tak pergi solat jemaah? Kalau tak boleh rasa, rasa tak boleh jawab, apakah mari belaka? Kita penuhkan masjid kita ni seperti solat jemaah, kita penuhkan surau-surau kita macam hari Jumaat juga ramai maksudnya dan imarahkanlah rumah Allah kerana Allah Azza wa Jalla bukan sebab ada jamuan bukan sebab dibagi duit duit saku sekolah pada waktu pagi didik anak-anak kita pergi masjid kerana Allah bukan kerana sampul kita pergi masjid kerana Allah bukan sebab ada orang nak ambil gambar nak tunjuk pada masjid lain masjid kita ni seperti Jumaat walaupun salat subuh ikhlaskan niat InsyaAllah kita selamat Pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain Sentiasalah kita selawat kata Nabi SAW Kerana perintah Allah dalam Al-Quran Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala al nabi Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima